Rabir Ataya dan Kepah Sherman tidak akan beraksi menentang Sri Pahang FC di Stadium Darul Makmur malam ini. Link jualan jersey ada di deskripsi. Jangan lupa subscribe. Sebab sokong to free. Dua tonggak itu yang beraksi di posisi tengah dan bahagian serangan bakal menyertai skuad kebangsaan masing-masing untuk aksi kelayakan Piala Dunia Qatar 2022 bermula 31 Ogos hingga 9 September 2021. Jurulatih KDA FC, Aidil Syahrin Sahak tetap menganggap skuadnya undet kosong G walaupun menang 4 perlawanan berturut-turut sebelum ini bagi menduduki tangga kedua dengan 38 mata. Aidil akan memberikan kepercayaan serta dorongan kepada sesiapa sahaja yang bakal diturunkan nanti. Selain itu, sasaran satu mata menjadi pilihan Aidil dan bonus jika perolehi kemenangan kerana Sri Pahang juga ada misi mereka tersendiri untuk terus kekal beraksi di saingan Liga Super 2022. Para pemain harus tenang dan ikut segala taktikal yang telah dirancang. InsyaAllah, jika semuanya memberikan komitmen 100%, keputusan positif akan berpihak kepada KDA FC. Back on.